Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya daripada kumpulan Muhammad Anil Hatta, Nur Muhammad Syahid, Ahmad Tariq bin Zahruddin, Muhammad Fahmi bin Sheikh Mud dan Ahmad Bashir bin Mohd Ibrahim. Kami telah mendapatkan set soalan dan juga jawapan pelajar SMK Kuala Perlis, Perlis Perlis Pendidikan Islam pelajar Tekatan 5 Ujian Mac 2020 seramai 40 orang telah menjawab set soalan MCQ. Seperti yang doktor boleh lihat, pada sebelah kanan adalah skor dan pada sebelah kiri adalah senarai nama pelajar. Kotak hijau di bawah mewakili pelajar yang pandai dan kotak kuning mewakili pelajar yang lemah. Skor paling rendah pelajar ada yang mendapat 12 markah dan paling tinggi adalah 20 markah. Jadi mod adalah skor 17 iaitu seramai 10 orang mendapat 17 per 20. Manakala min pula adalah 16.3 Iaitu kami tambah semua min Dan dibahagikan dengan jumlah pelajar yang menjawab soalan Bilangan pelajar yang menjawab soalan adalah 20 Iaitu nombor kenap Jadi untuk mencari median Kami terpaksa uh, tambahkan Yang tengah-tengah tu 16 tambah 16 Bagi 2 ialah uh, 16 Jadi orang yang ke 16 mendapat skor 16 Bagi CSN PAY Adalah sama dengan 1.98 Iaitu macam biasa kami buat jadual Dan dapat jawapan bagi carta indeks kesukaran kami mengambil jadual yang dibekalkan oleh doktor pada kuliah-kuliah yang lepas berbanding kami ambil daripada buku teks jadi doktor punya jadual lebih detail dipecahkan kepada 5 bahagian indeks kesukaran baik jadual ini adalah jadual yang menunjukkan indeks kesukaran kami senaraikan pada sebelah kiri soalan 1 hingga 8 sebelah kanan soalan 9 hingga 10 indeks kesukarannya ada di setiap item itulah ha Apabila kita memerhatikan jadual, item nombor 19 dan item nombor 6 merupakan item yang sukar kerana hanya 12 orang daripada 40 pelajar yang berjaya menjawab dengan betul, iaitu item 19 uh, di bawah indeks kesukaran 0.30 sukar. Namun kami memutuskan walaupun tahap sukar tapi masih mampu dijawab oleh pelajar oleh itu item ini layak dan sesuai untuk dimasukkan ke dalam bank soalan. Okey, tengok yang sebelah kanan tu, sebanyak 13 item dikategorikan sebagai terlalu mudah, terlalu mudah. Item 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 14, 15, 16, 17, 18 dan 20 dikategorikan sebagai item terlalu mudah. Oleh yang demikian, guru perlu membuat keputusan untuk mengubah atau menggugurkan item ini bagi menghasilkan soalan yang lebih berkualiti. Baik, untuk seterusnya indeks diskriminasi. Kami cari sikit maklumat di dalam internet dan kami jumpa jadual ini. Uh, bawah 0.20 maknanya hampir kepada kosong merupakan soalan yang perlu dinilai semula atau soalan yang perlu digugurkan. Soalan yang mempunyai diskriminasi sederhana, diskriminasi dan sangat diskriminasi, uh, soalan ini layak untuk disimpan di dalam bank soalan. Baik, berikut adalah jadual pelajar pandai dan lemah. Uh, ini adalah bukti untuk kami mengira indeks kesukaran bagi setiap item, kira satu-satu. Baik, terdapat 10 item dikategorikan sebagai tak ada diskriminasi. Ha, maksudnya, tak ada diskriminasi antara pelajar yang berpencapaian rendah dan tinggi. Okay? Tak ada jauh beza. Kemungkinan yang terdapat pada soalan-soalan ini adalah distraktor tidak berfungsi atau soalan aras rendah atau soalan dan jawapan tersalah ataupun lain-lain. Jadi, bila tidak ada diskriminasi sangat, bawah 0.2 jadi guru perlu mengambil keputusan sama ada nak kekalkan ataupun memperbaiki ataupun menggugurkan soalan dengan menggantikan dengan yang lebih baik dan berkualiti. Okey tengok korelum sebelah kanan pula item 6 dikategorikan sebagai sangat diskriminasi. Soalan ini menunjukkan perbezaan yang sangat ketara di antara pelajar yang berpencapaian rendah dan tinggi. Jadi pelajar pandai boleh jawab pelajar rendah tak boleh jawab. Okey, Item 6 menunjukkan tak ada seorang pun daripada pelajar yang pencapaian rendah dapat menjawab dengan betul Manakala bagi pelajar yang berpencapaian tinggi terdapat 9 orang pelajar yang berjaya menjawab dengan betul Kemungkinan soalan ini adalah distractor dia berfungsi dengan baik Ataupun dia soalan aras tinggi dan soalan-soalan yang berkualiti Baik, kita tiba pula kepada analisis distractor Okay, ini contoh kertas soalan yang kami dapat pungut Ha, okay. Ini soalan 1 hingga 4 Boleh tengok indeks kesukaran dia berapa Indeks diskriminasi dia berapa Okey untuk soalan satu jawapan yang betul adalah A. Ha, jadi semua orang menjawab jawapan A. Okey jadi kami simpulkan bahawa distractor gagal berfungsi dengan baik. Kesemua pelajar dapat memilih jawapan yang betul dengan tepat tanpa terganggu pun dengan pelak, dengan pilihan jawapan B, C dan D. Sebab jawapan pilihan nombor 4 kalau kita tengok dekat gambar tu Pilihan empat, tidak ikhlas dalam perbuatan. Ha, sudah tentu pelajar dapat meneka-neka. Ha, jawapan A adalah jawapan yang betul. Untuk soalan enam, jawapan yang betul A. Jadi, dua belas orang dapat A, lapan belas orang dapat B. Bermakna, kami membuat kesimpulan distraktor berfungsi dengan baik. Okey kalau kita tengok soalan antara berikut adalah perkara-perkara wajib haji kecuali. Ha, jawapan dia berwukuf di padang Arafah tapi ramai pelajar dapat ha, jawab bermalam di Muzdalifah. Okey kalau kita tengok hanya pelajar yang pandai saja dapat menjawab soalan ini berdasarkan indeks diskriminasi. Okey untuk soalan 11 ini jawapan yang betul adalah C. Umar Ibn Al-Khattab menyusun pentadbiran Majlis Syura, menyusun undang-undang tanah negara, menubuhkan pasukan polis dan tentera laut. Ah ha, yang ini memang jawapan dia Umar lah. Tapi kalau kita tengok, kami buat kesimpulan, pelajar lemah gagal memilih jawapan yang betul. Ah ha, pelajar pandai je yang kebanyakannya jawab yang betul. C. Ah ha, kami menyimpulkan bahawa distraktor mungkin berfungsi ataupun pelajar sendiri tak baca buku. Okay. Soalan 14, antara berikut merupakan faktor kegemilangan ah Bani Umayyah kecuali. Okey, kecuali. Jawapan dia B. Pelajar dapat teka sebab B tu jelah yang ada sifat negatif. yang lain A, B, D ada positif. Sudah so, tentu bila sebut zaman ke kegemilangan, mestilah pelajar ambil sifat-sifat yang positif. Jadi kami simpulkan kat sini distraktor kurang berfungsi. Untuk soalan nombor 19, apakah hukum menziarahi dan menjaga orang sakit? Jawapan dia, fardu kifayah. Tapi, ramai yang jawab uh, sunat. Seramai 23 orang yang jawab sunat. Kami simpulkan bahawa distraktor D, sunat itu berfungsi dengan baik. Lebih separuh pelajar, iaitu 23 orang, telah memilih jawapan ini. Dan, kebanyakan yang pilih jawapan tersebut adalah pelajar yang lemah memilih jawapan distraktor. Sekian, terima kasih setelah berusaha dengan sebaik mungkin alhamdulillah kami sekumpulan dapat menyiapkan tugasan ini ambil soalan daripada SMK Perlis dan kami analisis satu persatu dan kami buat analisis distractor kami print out soalan kami tampal soalan dan harapan kami adalah untuk mendapat markah yang baik terima kasih doktor